استغفر الله العظيم الذي نحن قايم ونتوب اليه، استغفر الله العظيم الذي نحن. إلى هدرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، ثم إلى أرواح أزواجه وذرياته وأصحابه والتابعين. وتابع تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ولأصحاب الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبه نستغفره. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ثم أما بعد أدري المسلمين والمسلمات تون تون الله dirahmati Allah الله الحمد لله Wasyukrulillah Ya, pertama-tamanya Sama-sama kita sentiasa mengucapkan puji dan syukur Kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala Atas segala nikmat kurnian Allah Atas segala rahmat Ambarakat yang dilimpahkan Kepada kita bersama di sepanjang kehidupan ini Moga-moga ya, semua nikmat itu akan berkekalan sehinggalah ya, kita bertemu dengan Allah ha, bahkan kita mengharapkan kita dibangkitkan di kalangan hamba-hambanya ha, yang beriman dan yang memperolehi kejayaan insya-Allah. Alhamdulillah ha, tuan-tuan puan-puan pada malam ni kita dapat bersama lagi untuk kita menyambung lagi perbincangan di dalam kitab Khuluqul Muslim, akhlak seorang muslim. Baik, kita masih bincang dalam bab yang kedua Dalam tajuk besarnya kehidupan yang sempurna Itulah bagaimana pengarang Menyebut kepada kita bahawa Islam, agama kita Islam ini Sebagai ha, agama yang sempurna ha, Ad-din yang sempurna Sistem hidup yang sempurna Maka Kesempurnaan itu antaranya adalah dengan adanya di sana apa yang disebut sebagai adab-adab dan akhlak yang baik. Ya? Ada adab dan akhlak yang baik. Apa yang kita bincang sebelum ini ialah apa yang disebut oleh pengarang itulah berkaitan dengan hadis-hadis, hadis-hadis ya? Nabi saw. Yang menyebut tentang akhlak yang baik, akhlak yang mulia ini. Yang terakhirnya bagaimana diceritakan, diriwayatkan kepada kita tentang akhlak yang ada pada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Diceritakan betapa lemah lembutnya akhlak Nabi, betapa Nabi ini adalah seorang yang pemaaf ya, betapa Nabi ini melayan. Melayan uh, para sahabat atau melayan orang-orang ramai uh, menurut keadaan orang itu sendiri. Ya, kalau orang itu adalah orang, kalau disebut orang Badui, ya, yang ada di kalangan orang Arab, orang Badui, orang orang pendalaman yang kasar perangainya, tapi Nabi melayan mereka dengan layanan yang baik, walaupun uh, mereka bersikap agak kasar kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik kita sambung dalam muka surat 23 ya yang ada itu kita hantar tu dalam kita boleh tengoklah. Seterusnya pengarang dia menyebut lagi tentang hadis-hadis Nabi ya yang berkaitan dengan akhlak yang mulia ini. Ha? Ada adab yang baik disebut lagi dalam riwayat yang lainnya jelas riwayat yang di, yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ya hadis yang sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yangzi'u min shay'in illa shanahu yang bermaksud sesungguhnya Lemah lembut adalah satu sifat Yang membuat segala sesuatu menjadi indah ha, ya? Sifat lemah lembut ni Kalau ada pada seseorang menjadikan sesuatu itu menjadi indah Jadi cantik, jadi elok kata Nabi Ya yeah? Bukan lembut, lembut, lemah gemalai ni ya eh? ha, Lemah gemalai itu lain pula dah tak ha, Ni lemah lembut Ya yeah? maka menjadi satu indah kita dan dengan lenyapnya sifat ini maka akan lenyaplah keindahan itu ha, memanglah contoh kita tengok dalam pergaulan kita seharian tak dengan sama ada dengan keluarga atau dengan jiran tetangga dengan sahabat-sahabat satu karya satu kita kata satu surau satu jamaah maka bila kita ini bergaul dengan cara yang lembah lembut maka kita akan dapati di sana ada keindahan di dalam di dalam pergaulan kita di dalam hubungan persahabatan kita lah. ada keindahan tapi kalau tak ada lemah lembut ni ha, bersikap kasar ke bercakap kasar tak orang panggil apa bercakap tu laser tu orang laser kena sakit tu ha, <t -tuan> tak bercakap kasar laser orang tu laser orang ni apa oh kita pun itu pun rasa tak seronok dah. Ha ada orang tu mudah kecil hati kena pula bila umur makin bertambah ni tuan-tuan, dia mudah kecil hati. Ha kalau umur makin bertambah, ha, bukan makin tua makin bertambah. Ha tak? dia mudah kecil hati, cakap salah, cakap sikit, oh dah lain macam dah. Ha tapi kalau kita ni ada sifat lemah lembut, insya-Allah benda-benda macam tu kita boleh elakkan. Ha boleh elakkan. Baik jadi ini adalah kita kata panduan, petunjuk yang diberikan oleh Nabi kepada kita. Lah. Nah, betapa indahnya apa yang digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu telah meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna Allah Azza wa Jalla la yu'ta ala al-rifqi ma la yu'ta ala al kharqil al-hamqi Wa iza ahabba Allah abdan أعطاه الرفق ما من أهل بيت يحرمون الرفق إلا حرم الخير كله. رواه إمام الطبراني. يمر مكسور الله سبحانه وتعالى أتس دسر الله الله سبحانه وتعالى akan memberi atas dasar keangkuhan. Ini dia rasa dia ada sedikit kesilapan terjemah dia. Ada sedikit ter, uh, terjemahan ya. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan ataupun memberikan sesuatu atas dasar lemah lembut Apa yang tidak Haa dia kena tambah sikit kalau ada yang tu lah Yang tengok tu Apa yang tidak Allah subhanahu wa ta'ala Memberikan atas dasar keangkuhan hmm. Maknanya Banyak benda yang Allah ta'ala beri pada kita ni adalah Atas dasar lemah lembut Allah Ya Bukan Ha, dengan kita kata dengan dengan cara Allah Taala bagi itu dengan cara yang yang amannya yang membesarkan diri walaupun Allah Subhanahu wa taala ni berhak membesarkan dirinya kita pun sebut Allahu akbar ya Allah maha besar ya Allah taala layak memuji dirinya dengan segala pujian ya tapi Allah Subhanahu wa taala beri pada kita ni pada hamba-hamba dia pada makhluknya ni Atas dasar lemah lembut Allah ha, Yalah kita dah sebut banyak sebelum ini Contohnya Lemah lembut Allah ni tuan-tuan dan puan-puan Manusia ni ramai yang Bergelombang dengan maksiat Tapi Allah Ta'ala masih juga beri rezeki pada mereka lah. ha, Beri nikmat kehidupan Beri udara, beri itu, beri ini Ya Allah Ta'ala beri dengan lemah lembut Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ha, baik. Apabila Allah mencintai hamba-Nya, maka Dia akan memberinya sifat lemah lembut. Ha, kalau Allah Taala sayang pada seseorang hamba Dia, Allah Taala akan beri pada dirinya itu, pada diri hamba-Nya itu sifat lemah lembut, tuan-tuan. Ada sifat lemah lembut. Sifat lemah lembut ni dia umum ya. Ha, lemah lembut ni maknanya dia ada seorang yang baik hati, seorang yang pemurah. Ha, seorang yang pemaaf ni lemah lembut semua ya maknanya dia ada sifat yang baik ini semua ada pada diri dia jadi Allah Taala bila sayang pada seorang tu Allah Taala akan beri sifat ni pada diri dia Lihat. keluarga yang tidak mempunyai sifat ini maka Allah akan menjauhinya sifat lemah lembut Kalau tengok pada terjemahan ni dia lain sikit ya. Saya ambil balik. Ma min ahli baitin yuharrimuna <tik> ar-rifqa illa harramu al kullah. Dia kata tidaklah mana-mana keluarga yang yang dijauhkan ataupun yang diharamkan baginya sifat lemah lembut ini melainkan dijauhkan mereka itu daripada kebaikan semuanya. Ha ya, gitu. Maksudnya kalau ada dalam satu keluarga ni kalau tak ada sifat lemah lembut dalam ahli keluarga tu Bermakna keluarga ni akan hilang segala bentuk kebaikan ha, Akan hilang segala bentuk kebaikan ha, Yelah tuan-tuan kalau kita tengok pun itulah yang berlaku dalam satu keluarga tu ha, Kalau dah Orang panggil tidak ada lagi hubungan yang baik Perkataan yang baik Tingkah laku yang baik Pergaulan yang baik ha, maka kita akan lihat ha, keluarga ni akan berantakan akan bermasalah ya ha, akan hilanglah perkara yang sepatutnya yang yang baik yang indah yang harmoni itu akan hilang daripada keluarga tersebut jadi ini disebut tentang sifat apa arifqa Ar sifat lemah lembut ha, sifat lemah lembut Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha pernah ditanya Apakah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi ini kan seorang rasul tak seorang rasul seorang pemimpin negara Nabi Tapi orang nak tahu juga apa Nabi masa Nabi duduk di rumah apa Nabi buat Lalu orang tanya Sayyidatina Aisyah apa Nabi buat di rumah Ya yeah? Kadang-kadang yang bertanya ini Mereka nak tahu untuk mereka contohi Untuk mereka ikut Nabi Ya yeah? <Singan> <Singan> Lalu Sayyidatina Aisyah menjawab Baginda membantunya Nabi ni kata memang Nabi ni seorang Yang ringan tangan yang suka Membantulah ha, Ringan tulang, <Singan> <Singan> kalau ringan tangan Menampau pula tak <Singan> Ringan tulang <Singan> Ya yeah? Maknanya Nabi ni memang seorang yang suka membantu Bahkan ada hal-hal Kalau kita tengok dalam hadis yang lain Dia ya, menceritakan bahawa Kadang-kadang Nabi ni benda-benda hal dia sendiri Dia uruskan sendiri Pakaian dia apa tu Nabi uruskan sendiri ya, Nabi tak menyusahkan isteri-isteri baginda Apabila masuk waktu salat Kata Sayyidatina Aisyah Baginda akan mengambil wuduk kemudian keluar untuk menunaikan solat ini baginda bantu kerja rumah bantu isteri dia di rumah bila masuk waktu waktu solat dia pun ambil wuduk keluar untuk solat berjamaah ha, di masjid kalau kita lihat ini yang berlaku di mana di Madinah Al Munawwarah lah masa di Mekah tu mana boleh pergi sembahyang Masjidil Haram lagi tak ha, sebab rumah Nabi ni kalau kita tengok replika ataupun gambaran yang diberikan rumah Nabi ini memang bersambung dengan masjid asalnya ialah rumah Aisyah itulah yang sekarang ni ada maqam Nabi itulah rumah Nabi jadi sebelahnya tu Raudah itu adalah masjid Nabi yang asal lah. ha, itulah maknanya dia ya, pergi semayang baik duduk di rumah Nabi bantu isteri ha, jadi kalau seorang suami yang baik ini tuan-tuan ni -tuan, ada ni lah yang, yang, yang suami ini suami yang baik dia bukan big boss di rumah <guluh> bukan dia hanya big boss lah namanya duduk je lah goyang kaki je apa minta tu minta ni tidak dia membantu isteri dia membantu keluarga dia nah, itu yang inilah sifat yang ditunjukkan oleh manusia yang paling mulia penghulu segala nabi dan rasul alaihi wassalam itulah siapa junjungan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin al-Haris radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa beliau tidak pernah melihat orang yang sentiasa senyum lebih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat Imam At-Tirmizi nabi pun orang yang mudah tersenyum memaniskan wajah bukan senyum memanjang tuan-tuan tak senyum memanjang dia hantar ke tanjung rambutan dia pula masalah lah ini maknanya Nabi memaniskan wajah tengok orang tengok Nabi Nabi akan membalas senyuman tak dengan senyuman ya baik dan memang di antara akhlak yang mulia adalah orang yang memaniskan wajahnya Ha, yang senyum benda disebut tu senyum pun satu sedekah dapat ha, pahala sedekah dengan kita ni senyum kepada orang lain sebab bila kita senyum ni kita mengembirakan hati orang lain ha, menggembirakan hati orang lain Dan orang lain pun jadi akan lebih mesra dengan kita baik Diceritakan lagi oleh Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang terbaik akhlaknya. Dia puji Sayyidina Anas ya. Dia menjadi khadam Nabi sejak kecil, duduk dengan Nabi. Ha, hidup tidur bangun dengan Nabi dia, dia memuji dia menyatakan bahawa Nabi ini adalah orang yang terbaik akhlaknya. Sebelum ni pun kita dah baca dah bagaimana Sina Anas juga banyak meriwayatkan tentang akhlak Nabi Contoh dia pernah sebut dalam sebelum ni Dia kata 10 tahun dia ni menjadi pelayan Nabi Dia berkhidmat untuk Nabi Dia kata tak pernah dalam masa 10 tahun tu Nabi tidak pernah membentak dia dengan perkataan hish sekalipun tak kata hish sekali pun tak pernah kita bukan 10 tahun tak pernah Kita 10 kali sehari tak <tuh>, Tak Pulau kali sehari ya. Itu Maknanya Nak lihatnya Betapa Lemah lembutnya Akhlak Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Anas mempunyai Seorang adik Yang bernama Abu Umair Dia mempunyai Seekor burung Yang sedang sakit Namanya Nugair Abu Umair ini dia ada pelihara burung kecil yang burung tu dinamakan Nugair. Ha, nak panggil burung tu Nugair. Bukan burung murai ni, dia Nugair, mana nama burung tu. Dengan lemah lembut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membelai anak kecil itu sambil berkata ha, dia belai adik Anas yang bernama Umair ataupun bernama Abu Umair ini dia berkata apa wahai Abu Umair wahai Abu Umair kenapa dengan ha, burungmu ini dia tanya ha, maknanya dia nabi ni pegang maknanya nabi layan kanak-kanak pun nabi layan ya kanak-kanak ha, yang kecil pun nabi layan dengan baik ha dah kita ni kadang-kadang dengan budak-budak ni tak berapa nak nak layan budak-budak takut ha, saya ingat dulu kalau ialah masa kecil-kecil dulu adalah seorang dua pakcik-pakcik kat kampung tu memang oh memang tengok dia dia tak sampai kita lari dah ha, takut sebab dia jenis dengan budak-budak memang jenis kasar lah Nah ha, jenis kasar jenis tak senyum kira, -kira nak marah je kira budak-budak ni ada je tak kena tak dengan pada pandangan dia dia susah lah sedangkan Nabi ini melayan kerana kanak-kanak kecil jadi kanak-kanak pun suka suka untuk berada dekat dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. kalau kita baca hadis contoh Abdullah Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhu ada kalau kita baca hadis yang banyak antara hadisnya dia dibayakan satu hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bahawa masa dia ni masih budak ani umurnya mungkin 10 tahun ke bawah lah masih budak lagi nabi ajak dia naik eh, naik kuda Atau naik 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 kuda nabi so ajak eh, Abdullah naik sama dia duduk bonceng belakang nabi sambil naik tu eh, nabi memberikan nabi berilah nasihat-nasihat yang baik kepada Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ah ha, dia Nabi ajak naik bersama dengan dia. Ha, ini akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi diceritakan adalah seorang yang dermawan. Ya, yeah. Nabi ini masya-Allah ya yeah, disebut seorang yang sangat dermawan. Sehingga kalau dalam hadis diceritakan Dermawan Nabi ini digambarkan seperti Angin yang bertiup Maksudnya apa? Angin bertiup ni tuan-tuan Dia menyapa semua benda semua orang yang ada Dia mana yang bila bertiup tu tak? Siapa yang ada depan tu semualah kena angin ya? Rasa angin tu Maknanya semua orang ni merasa Dapat merasakan Kebaikan kemurahan hati yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu sekali digambarkan dermawannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda berani dalam membela kebenaran. Nabi pergi berperang. Dak, nah, Nabi pergi berperang. Ya. Bukan kata duduk Uh, duduk dalam pejabat ke apa tidak Nabi pergi berperang sekali Kalau baca dalam perang Uhud tu sampai uh, Patah Nabi patah gigi Luka berdarah Ya yeah? Sehingga orang-orang musyrikin menyangka Nabi ni Bila jatuh pensan Dia menyangka Nabi ni dah mati dah Ya yeah? Sampai begitu mati. Nabi seorang yang berani Seorang yang adil tidak pernah memutuskan sesuatu secara zalim. Apa yang telah dilakukan oleh Baginda dapat dipercayai serta tidak pernah berdusta. Ha, sebab jujungan Nabi kita ni, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah orang kepercayaan. Sebelum dia. Diangkat Allah menjadi Rasul lagi tak? Disebut sebagai Sadiqul Amin Sadiqul Amin Seorang yang sadiq Seorang yang benar Al-Amin Seorang yang amanah ya, Seorang yang benar lagi amanah Ini Nabi Sehingga kan Kalau kita baca dalam Dalam riwayat Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu daripada Allah wa anzir ashiratakal aqrabin dan berilah peringatan kepada keluargamu yang dekat. Lalu Nabi naik di atas bukit Safa dan Nabi panggil kaum kerabat dia, "Hei kabilah ni, hei panggil." Bani Hashim, Bani ni, Bani Muttalib apa semua ni panggil-panggil mereka pakak berkumpul ramai-ramai. Ya yang panggil itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka pakat berkumpul antara yang turut berkumpul adalah Abu Lahab pak saudara Nabi. Ya. Jadi bila Nabi panggil berkumpul ni lalu Nabi bertanya mereka. Dia kata wahai ah, wahai manusia wahai yang hadir sekalian yang hadir ini Adakah kamu percaya kalau aku aku berkata di sebalik bukit ni ada pasukan tentera yang sedang bersedia nak menyerang kamu. Kamu percaya tak kalau aku kata ada di sebalik bukit ni? Lalu mereka kata, "Ya, kami percaya sebab kamu ni seorang yang tidak pernah berdusta." Ha tengok, ni penyaksian mereka terhadap Nabi. Tapi bila Nabi pun kata, Nabi menyatakan maka Nabi menyatakan mengisytiharkan bahawa aku adalah seorang rasul utusan Allah yang mana aku membawa antaranya adalah amaran ancaman daripada Allah dengan azab bagi orang-orang yang kufur yang ingkar yang tidak beriman bila dengar nabi kata begitu Abu Lahab pun kata apa taballaka ya Muhammad sa'ir hadha sa'ir hadha al-yawm celakalah kamu wahai Muhammad sepanjang hari ini ha, dia pun marah tak lah, marah pada nabi dengan sebab tu Allah Taala turunkan ayat tabbat yada abi lahabin wa tab singgalah ke akhir surah lah. tapi nak ceritanya nabi ini seorang yang apa yang dipercayai dan serta tidak pernah berdusta dan dusta ni pula adalah salah satu sifat orang munafik ha, antara sifat munafik yang paling besarnya adalah berdusta atau berbohong berdusta atau berbohong tak? Kita ni janganlah ada sifat berdusta atau berbohong Allah subhanahu wa ta'ala berfirman tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam ini Dalam surah Al-Ahzab ayat 21 A'udhu billahi minasyaitanirrajim لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا Yang bermaksud demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu contoh ikutan yang baik. iaitu bagi orang yang sentiasa mengharapkan yakni keredaan Allah dan balasan baik hari akhirat serta dia pula menyebut dan mengingati Allah sebanyak-banyaknya yakni dalam masa susah dan senang ini adalah pengiktirafan daripada Allah Subhanahu wa taala sendiri bahawa Nabi ini merupakan seorang yang menjadi contoh ikutan yang terbaik bagi kita lah orang-orang Islam, orang-orang yang beriman. Sehingga kan tuan-tuan kalau kita membaca tafsiran ulama ya berkaitan dengan ayat ini. Sehingga ulama sebut bila sebut uh, akhlak Nabi, perlakuan Nabi sebab bila sebut sunnah ni dia meliputi Ha, perkataan Nabi, perbuatan Nabi dan juga apa-apa perkara yang diikrarkan, yang diiyakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam secara umum sehingga kan disebut tuan-tuan, ada di sana yang disebut sunnah jadi ada sunnah ni, ulama' bahagikan ada sunnah yang wajib maknanya ada benda tu Nabi ajar, kita wajib ikut contohnya, cara solat ni tak lah. jadi Nabi ajar kita cara solat, cara wuduk dan seumpama ini adalah perkara yang disebut dinamakan juga sunnah tapi sunnah yang wajib kita ikut di sana ada sunnah yang sunat sunnah sunat, -sunat ni kalau kita buat kita dapat pahala kalau tak buat kalau tak buat kita yang rugi <laughs> biasa tak buat tak berdosa lah. tak buat kita yang rugilah tuan-tuan jadi sunnah yang kategori ni yang kata, buat dapat pahala, tak buat ni tak berdosa ataupun kita yang rugi ni tuan-tuan. Jadi, kalau kita ni, singa ulama' menyatakan, kalaulah perkara yang sunnah seperti ini, yang dilakukan oleh Nabi SAW, tiba-tiba kita tak nak buat benda tu. Kita tak nak buat sunnah tu. Tak apa, tak berdosa tuan-tuan. Contoh ulama' sebut, dulu pun saya sebut dah mungkin selalu banyak contohnya kita baca tentang perwatakan Nabi SAW Nabi ni dia menyimpan janggu ada janggu tak lepas tu kita ni jenis tak suka simpan janggu tak cukur janggu umur 70 pun rasa muda lagi sebab tak ada janggu contoh lah jadi Ulama kata kita jangan pernah merasakan bahawa kita yang cukup janggut ni lebih baik daripada menyimpan janggut. Jangan rasa begitu. Ha, sebab kalau kita rasa begitu, kita ini telah melanggar atau kita telah berlawanan dengan apa yang Allah Taala sebut laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah tak nak buat tak apa tapi jangan jangan rasa apa yang kita buat tu lebih baik ha. Ha. tak nak buat tak apa tapi jangan rasa apa yang kita buat yang yang bersalahan dengan apa yang nabi buat itu kita rasa lebih baik ha. lebih baik daripada nabi sallallahu alaihi wasallam baik jadi nabi ini adalah uswatun hasanah contoh ikutan yang yang terbaik. Ha, yang terbaik. Kenapa jadi yang terbaik ni tuan-tuan sebab Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam ah dididik ha, dididik sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala. Dibina kepribadiannya oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kepribadian yang mulia yang terbaik ha, begitu kita ni tak adalah macam tu tak kita ni siapa didik kita mak ayah kita kemudian ialah guru-guru kita kemudian masyarakat sekeliling kita tak ha, apa itu kata uh, persekitaran yang ada juga mendidik kita begitu Ha, tapi Nabi dapat didikkan daripada Allah subhanahu wa ta'ala Imam Qadi Al-Iyad pernah berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang terbaik, yang termulia dan merupakan orang yang paling berani. Ha ni ha, pujian daripada alim ulama ada disebut begitu. Pada suatu malam diceritakan orang-orang Madinah takut apabila mendengar suara bergemuruh mereka terus berlari menuju ke suara itu diceritakan satu malam tu mendengar suara guruhlah satu tempat jadi mereka pun ramai-ramai pergi ha, pergi seorang takut pergi ramai-ramai tak ha kita pun kadang-kadang macam tu juga tuan-tuan kalau seorang tu hai, bukan takut tapi tak beranilah ada ha, ha, jadi kalau ramai-ramai itu -ramai semua penakut rupanya tapi dah Dah ramai-ramai tu Belagak berani lah tak ha, Pergi Dia pun pergi ramai-ramai Dalam perjalanan nak pergi Mereka rasa suara tu datang daripada arah sana tu tau Dalam nak pergi tu Dalam perjalanan mereka bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana telah kembali dari tempat suara tersebut. Mereka tu baru nak pergi, Nabi dah tembung tengah jalan tu Nabi dah nak balik daripada tempat suara tu maknanya apa tuan-tuan baginda lah orang yang pertama menuju ke sana dengan menunggang kuda milik Abu Talha sambil membawa pedang setelah itu baginda berkata kepada mereka janganlah kalian takut kamu tak, tak bimbang tak ada apa-apalah Nabi dulu sampai seorang-seorang ha, Sedina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu berkata semasa peperangan berlaku kami sentiasa berlindung di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada orang yang berani mendekati musuh seperti baginda ah. Bukan mereka berdiri depan Nabi mereka berdiri belakang Nabi sebab yang pergi serbu musuh dulu Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa rasa takut itu ha, dia itu keberanian junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membelah kita berkata pergi belah apa tu uh, soh ataupun kita kata pasukan musuh yang pergi pecah memecahkan benteng itu adalah nabi dulu orang pertama ha, baru sahabat ikut belakang ha, masya-Allah lah itu keberanian nabi Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengucapkan tidak apabila diminta sesuatu. Ha ni tengok ni antara uh, lemah lembut nabi dan juga pemurah nabi tak. Siapa datang minta bantuan, minta apa pun nabi tak pernah kata tidak. Kalau nabi ada sesuatu nabi akan bagi. Ha, sehingga Sayyidatina Aisyah juga cerita Nabi ni bila dapat harta rampasan perang ke apa ke Nabi simpan ha, ni Nabi simpan dan ada sebahagiannya Nabi sedekahkan tapi yang simpan pun bolehlah guna untuk sekian lama mungkin disebut 6 bulan atau setahun maknanya bekalan tu boleh tahan lama tapi oleh kerana Nabi ni seorang yang pemurah orang datang minta bagi orang mantan minta bagi tak sampai berapa lama semua tu akan habis. Dia kata saya dah tidak akan habis. Bila tak ada, Nabi tak kata tidak. Nabi nak bagi dah tak ada ni. Ada orang datang minta, apa Nabi buat? Nabi Nabi beritahu kepada sahabat, siapa yang boleh bantu orang ni silakan. Ah ha, Nabi tak kata tidak. Nabi minta sahabat yang yang mempunyai Ha, kita kata sesuatu yang boleh bantu orang tu Nabi minta sahabat yang bantu orang ni ini ha, kita kata antara akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha pernah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engkau menanggung beban yang berat menolong orang papa dan membantu orang yang terkena musibah ha. Ini tak Maknanya Nabi ni begitu Sifat dia Tolong orang yang Papa ke orang yang miskin Nabi tolong Orang yang terkena musibah Nabi bantu Kata Sayyidatina Khalijah Kamu ni ya Rasulullah telah Menanggung beban yang berat ha, ya? Nabi ambil Ambil tanggungjawab Ambil tanggungjawab Jadi kita pun tuan-tuan kalau boleh kita ambil tanggungjawab begitu kita ambillah lah. Ada. Ha, Cuma nya ialah kita ni duduk bermasyarakat tanggungjawab tu biarlah kita pikul bersama lah. Kalau seorang seorang memang berat lah. Ya. Tapi kalau kita ni pikul bersama, insya Allah jadi ringan. Ha, insya Allah jadi ringan. Baik. Diceritakan bahawa ada orang yang telah membawa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wang sebanyak 70000 dirham 70000 keping duit Perak lah, dirham lah okay. Dan diletaknya di atas tikar Tak atas tikar Pada beri pada Nabi Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun dan membahagikan wang tersebut sehingga habis. Kalau kita simpan dulu separuh. Ada letak bawah tikar dulu separuh. lebih tu baru bagi. Ah ha, tidak, Nabi tak macam tu. Dia bagi sampai habis. Ya. Yeah. Ini yang kita lihat Nabi orang bagi dia ambil Kemudian dia bahagikan kepada ha, Kepada kita kata umat dia kepada para sahabat yang miskin yang memerlukan Sehingga habis Wang sebanyak 70 ribu dirham tadi Masya Allah Tabarakallah Baik Diceritakan lagi bahawa pada masa yang lain telah datang seseorang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lalu baginda menjawab Ini yang saya cerita tadi bahawa Nabi ni bila dia tak ada benda yang dia boleh bagi Apa Nabi buat? Diceritakan bahawa Ja'ahu rajulun fasa'alah Faqala lahu ma min indi syai' Walakin ibta' alaya Fa'idha ja'ana syai'un qadaynah Faqala lahu Umar ما كلفك الله ما لا تقدر عليه أفكر أفكر النبي أفكر النبي ذلك فقال رجل من الأنصار يا رسول الله أنفق ما أنفق ولا تخف من ذي العرش إخلالا جبر المقصود؟ Seorang so, lelaki ni datang minta pertolongan kepada Nabi lalu Nabi berkata kepada lelaki ini aku tidak mempunyai sesuatu. Ya. Yeah. Aku nak yeah, aku nak beri kamu sesuatu yang kamu nak tu aku tak ada nak bagi. Habis tak ada benda nak bagi. Ya, yeah. tak ada makanan ke, tak ada duit ke nak bagi pada lelaki yang datang meminta bantuan. Lalu apa dia kata kepada Nabi kata kepada lelaki Nabi kata ibta alayya fa idza ja'ana shay'un qadayna Dia kata juallah sesuatu kepunyaanku jika ia dapat membantumu tapi kamu ambil lah barangku ni kamu pergi jual Ya kalau kamu jual ada dapat kita kata dapat duit dapat sesuatu dapat harga maka ambillah kalau itu dapat membantumu ketika itu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ya Rasulullah Allah Subhanahu wa taala tidak memaksa sesuatu di luar kemampuanmu Sayyidina Umar ni diingatkan Nabi Sebab Nabi Dia dah tak ada sesuatu tak Kalau ikutnya Dah tak ada benda tuan-tuan Tak punya apa-apa Macam mana nak bantu orang tak Tapi sehingga terpaksa jual Barang milik dia Untuk bantu orang Jadi Sayyidina Umar kata Ya Rasulullah Allah Ta'ala tak paksa Kita ni buat sesuatu Yang di luar kemampuan kita La yukallifullahu nafsan Illa wus'aha Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak senang mendengar perkataan Umar itu. Tapi Nabi ya Rasulullah bukan tak tahu benda macam tu tak. Ya, Rasulullah tahu. Tapi oleh kerana sifat Nabi ni seorang yang lemah lembut, seorang yang sangat suka membantu, seorang yang dermawan, Nabi ni usaha juga buat sesuatu untuk memenuhi keperluan orang lain. Ha, begitu. Kemudian seorang Ansar berkata kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Ya Rasulullah berilah dan janganlah engkau khawatir keku kekurangan rezeki dari penguasa Arash. Jadi ada sahabat ni dia tengok wajah Nabi tu dia dia nampak wajah Nabi tu kurang senang dengan dengan peringatan yang diberikan oleh Sayyidina Umar lalu seorang sahabat Ansar ni kata Ya Rasulullah berilah yang kamu nak beri barang nanti suruh dia jual berilah jangan khuatir dengan kekurangan rezeki yang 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 mana rezeki itu adalah hakikatnya milik Allah subhanahu wa ta'ala Lalu apa berlaku? Fatabassama Rasul, fatabassama sallallahu alaihi Wasallama, wa 'arafa al-bashar fi wajhihi wa qala bihadha umirtu. Kemudian bila dengar kata sahabat Ansar tadi, baginda sallallahu alaihi wasallam tersenyum dengan mukanya nampak berseri-seri sambil berkrat, sambil, berkrat, sambil berkata ah ha, dengan ha, ataupun dengan inilah disebut kerana itulah dia kata dengan inilah aku diperintahkan inilah benda yang Allah Taala perintah aku buat. Ha, iaitulah membantu. Ha, tolong menolong membantu orang lain. Ha, sebab kalau kita tengok dalam al-Quran sendiri pun ya antara yang Allah Taala sebelum kita rujuk surah al-Baqarah ayat, ayat 177 tu menyebut tentang al-birra yang disebut sebagai amal kebajikan laisal birru laisal birru an laisal birra laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana bil ayat ini sebut yang dikatakan kebajikan yang sebenar-benarnya itu ialah orang yang beriman dengan Allah dengan malaikatnya dengan kitabnya dengan rasul-rasulnya dan disebut juga antara ia dikatakan orang yang benar-benar melakukan kebajikan itu ialah wa ita idil kurba. Ha, di, orang yang memberikan, ha, memberikan hartanya dalam keadaan dia sayang kepada hartanya itu diberi kepada siapa? kepada antara kepada kaum kerabatnya yang memerlukan. Wal yatama beri pada bantu anak yatim walmasaqin dan juga orang miskin wabannasabi dan ibnus sabil ni disebut dalam al-Quran dah baik Ini, masya-Allah akhlak nabi kita sallallahu alaihi wasallam berani tuan-tuan buat begitu <tuh> saya tanya diri saya dulu berani ke buat ada tak Tak berani jawab tak Nak kata berani bohong pula Nak kata tak berani Malu pada Nabi Kan eh nah. ha, Buatlah setakat yang Kita mampu buat Jangan tak buat langsung ha, ini, tak, ini orang lain je tak Kita ni Mengelak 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 tak ha. Jadi kita mengelak Mengelak ni tuan, -tuan. Kita yang rugi Ha, dah. orang lain orang yang ke depan tu dia untung Walaupun kita nampak dia tu habis duit ke habis tenaga ke, tapi dia beruntung tuan-tuan. Ha, dia beruntung. Ha, yang kita yang ruginya kita. Yang ruginya kita lah. Baik. Ambil sikit lagi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa bergaul dengan para sahabat. Nabi ni walaupun dia nabi dia rasul, manusia paling mulia, manusia paling hebat. Sisi Allah apa semua? Tak. Tapi nabi ni bergaul berkawan bergaul dengan para sahabat radhiyallahu anhum Baginda sentiasa bergaul dengan dermawan yang ada di setiap golongan dan mengangkatnya sebagai pemimpin mereka ha, nabi ni memang nabi menggalakkan para sahabat ni menjadi orang yang dermawan Dan nabi puji mereka Ah ha, nabi menyebut kebaikan mereka Nabi jadikan sahabat-sahabat ni sebagai contoh juga kepada orang lain hmm. Orang yang datang menemuinya baginda akan melayani sehingga orang itu beredar dari tempatnya. Ada. Hmm. Zaman sekarang tuan-tuan pergi ke pejabat ada apa appointment <laughs> ada buat appointment ke ada buat temu janji ke nak datang jumpa YB ni nak jumpa ni ni lah orang-orang ha. hebat ni lah ha, tak ada tak ada tak boleh lah tak boleh ha. <laughs> balik saja je lah ha, tak boleh tuan -tuan. Hmm. Nabi anytime pergilah ya yeah? dia layan Nabi layan para sahabat atau mana-mana orang yang datang untuk bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kesederhanaan dan ketinggian akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkenal di kalangan kaum muslimin sehingga baginda digelar sebagai ayah mereka. Nabi ni digelar sebagai ayah ya kepada orang-orang yang beriman sebab tu isteri nabi dipanggil apa ummul mukminin ibu kepada sekalian orang beriman ha, sebab bila ummul mukminin selepas nabi wafat ha, isteri isteri nabi ni tidak boleh dikahwini oleh lelaki lain ha, tak boleh berkahwin dengan kaum muslimin lain sebab mereka adalah ummahatul mukminin ibu kepada orang-orang yang beriman sebagai kemuliaan dimuliakan mereka tak? Nabi ini dianggap digelar sebagai ayah mereka Sedidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata tidak ada seorang yang akhlaknya lebih baik daripada akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap orang yang memanggilnya baginda akan menyahut labbaik Nabi bila orang panggil dia Nabi akan menyahut Ya, labbaik tu maknanya Macam itulah kita baca talbiah Labbaik Allahumma labbaik itulah, Labbaik tu maknanya Kami datang menyahut seruanmu Kalau labbaik Maknanya Nabi tu Jawab tu dengan perkataan Ya Masya Allah yang hebat lah Labbaik Maknanya perkataan yang uh, Menyahut panggilan tu dengan jawapan yang Yang lengkap jawapan yang begitu sempurna dengan menggunakan perkataan labbaik bukan ya ha, kalau kita jawab ya itu saja ringkah sangat tak naam ke apa ya tak disebut sebut labbaik itu maknanya bila orang panggil Nabi suruh dia dia menjawab dengan perkataan labbaik insyaAllah tak ha, lepas ni bolehlah orang panggil labbaik jawab <laughs> kata apa hai pula labat-labat ni lah haa, tak faham haa, tapi kalau yang kata yang hadir ni semua tahu benda tu haa, lepas ni kalau panggil ha, lebih jawab lah haa, jangan salah sebut udahlah <laughs> sebut lebih pula lain lah ha, lebih kalau tu lah lebih hmm. mana tahu tak kita ni nak yelah bila kita tahu ni tuan-tuan kita boleh lah buat kita beramal kau panggil haji Lebai ah, Sedapkan bunyi tu <laughs> Contoh tu tak lah. hmm. Tapi jangan orang kata Buang terbiak lah pula ha, Nak mati dah Buang terbiak katanya tak <laughs> Baik hmm. nah, Masya Allah ini Banyak lagi tuan-tuan Jadi rasanya Setakat tu dulu lah ya, Untuk malam ni Oh, ni kalau baca ni memang tak habis ni insya-Allah. Banyak lagi di riwayat-riwayat ni yang menceritakan tentang keindahan uh, dan juga kesempurnaan akhlak yang mulia yang ada pada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka benarlah apa yang Allah Taala sebut tadi dalam ayat dalam surah Al-Ahzab tadi ayat 21 laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah Wallahu a'lam bissawab. Jadi setakat tu dulu untuk malam ni. Ada soalan Ustaz. Eh. Nak tanya siapa menteri besar jangan tanya saya lah. Ah, <laughs> <laughs> ha, boleh. Rasulullah SAW alaihi wasallam itu dan tak ada yang baik. Hmm. Yang penting. Dari dalam bab sembahyang jemaah. Hmm. Bagaimana tata cara Rasulullah SAW alaihi wasallam hendakkan Maknanya Cara Adab-adab solat berjamaah lah ya ha, <tik> Itu kena tanya Ustaz Lutfi tu <tik> <tik> Sebab ada tajuk tu tak dia bincang lah eh. <tik> Ini sebab Ustaz ni Ustaz Ustaz sebab Ustaz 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 Baik, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tentang uh, adab solat berjamaah ni memang ada hadis Nabi ataupun ada riwayat yang menceritakan uh, tentang antaranya memang ada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri dan juga riwayat-riwayat yang menggambarkan bagaimanakah cara uh, adab solat berjamaah. Antaranya contohnya uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri memberi panduan pada para sahabat tentang uh, bagaimana makmum ini dia tidak boleh contohnya uh, membuat sesuatu rukun dalam solat ini sama ada uh, rukun ini, kalau rukun bacaan dalam solat yang yang diam tak apa tuan-tuan ya yeah? tapi contohnya contohnya rukun perbuatan nabi sebut nabi kata janganlah kamu bertakbir singgihlah imam sempurna takbirnya ya, yeah. jangan kamu turun rokok sehinggalah imam sempurna rokoknya begitulah seterusnya tapi kita ni duduk berlomba dengan tu imam tuan-tuan kadang-kadang kita kata oh aku menang tu imam kalah <laughs> ha, yang macam ni semayanya out <laughs> out tuan-tuan habis habis ha, sebab tu kita ni yang sebaiknya ha, sebab tu dalam salat berjamaah ni Uh, yang sebaiknya kita tahu kita kena tahu pergerakan imam. Jadi contohlah kita duduk sah belakang, kita dah tak nampak tu imam. Ya. Yeah? Jadi macam mana kita nak tahu kita tengok a uh, jemaah yang ada di depan kita begitulah dia bersambung bersambung bersambung. Zaman sekarang pula ni ada mikrofon pembesar suara bergegar telinga tuan-tuan. Allahu akbar bergegar. Kalau tak dengar lagi tak tahulah. Ah mana kita tahu? pergerakan imam jadi kita kena lihat lah imam Allahu Akbar bar Abi barulah kita takbir Allahu Akbar imam rukuk Allahu Akbar contoh lah jadi kadang-kadang imam ni pun satu juga <laughs> dia sebut pendek pergerakannya panjang Allahu Akbar dia baru acu nak rukuk ha, jadi tak kenalah sebab tu kalau kita baca dalam kitab-kitab Contoh kita Al-Azkar Karangan Imam An-Nawawi Al Kitab Al-Azkar ni dah dicerita tentang Tentang solat ni contoh lah. Jadi dia beritahu Jadi kita ni disunatkan Di mana digalakkan Contoh ada pergerakan yang panjang Kita panjangkan sedikit sebutan Allahu Akbar ha, Ni biar padan dengan rukuk tu Barulah makmum tu dengan Allahu Akbar Barulah dia rukuk kita ni janganlah hebat macam mana yang belakang ni tak tak boleh kita memintas.